Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama aku Mr. Fasam 3. Okey, kali ini kita nak cakap pasal negara Switzerland. Okey, negara Switzerland atau dikenali sebagai gabungan Switzerland merupakan negara di Eropah Barat. Luas negara Switzerland ialah 41,285 km² dan jumlah penduduk Switzerland ialah 7.5 juta orang. Ibu negara Switzerland ialah Bern dan bandar paling terbesar di Switzerland ialah Zurich. Okey, bahasa rasmi di Switzerland ada tiga iaitu, ada empat, iaitu bahasa Jerman, bahasa Perancis, bahasa Itali dan bahasa Romansh. Okey, mata wang Switzerland ialah Swiss Franc. Okey, Switzerland ni dia bersempadan dengan Jerman, Perancis, Itali, Austria dan Liechtenstein. Okey, dari segi politik dan pentadbiran, Switzerland ni merupakan sebuah negara republik persekutuan. Okey, di Switzerland, presiden adalah ketua negara, manakala presiden adalah ketua negara dan juga ketua kerajaan. Okey. Di pentadbiran pula, Switzerland ni dibahagikan dalam 26 daerah ataupun disebut sebagai kanton. Nah, 26 kanton di Switzerland ni. Okey, dari segi geografi dan iklim, Switzerland terletak di utara dan sisi selatan pergunungan Alps. Switzerland ni sebuah negara yang bergunung ganang. Dan Switzerland ni dia mengalami iklim sederhana dan juga iklim Mediterranean. Iklim sederhana dan juga iklim Mediterranean dia mengalaminya. Okey, dari segi ekonomi, Switzerland ni menjana pendapatan ekonomi dia mesti pengeluaran, perbankan, kewangan, percukaian, teknologi, perniagaan, pelancongan dan perkhidmatan. Jika korang nak ke Switzerland, antara tempat yang korang boleh lawati ialah Zurich, Geneva, Zermatt, Basel, Luzern, Bern dan Interlaken. Okey. Tu tempat yang menarik kalau korang nak melawat ke Switzerland. Okey, kesimpulannya begitulah beberapa maklumat yang saya kongsi bersama anda semua mengenai negara Switzerland. Jika anda semua suka dengan konten saya, boleh like, share, komen dan subscribe. Kita jumpa lagi, okey? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye. Semangat, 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 semangat. Assalamualaikum.